Dan saya rasa dah 3 masa ni kot, takkanlah saya dah berbelas tahun dalam industri kosmetik, perniagaan, dan sertifikat kita masih sama lagi. Betul. Yang kelas, so dah kadang-kadang kita kena jadi kelas sikit macam ni. Itu situasi. Ya. So dia adalah tulang belakang saya. Kenapa saya sampai ke hari ini? Jadi kita katakan dia tu memain peranan yang sangat kuat sebenarnya. Ya, bagi saya wanita yang hebat akan ada suami yang hebat. Suami yang hebat akan ada isteri yang hebat. Macam mana, sebab kenapa kita perlu jadi seorang budak yang nerd ataupun doktor yang nerd kalau kita sebenarnya berjiwa kegirangan, berjiwa keanak-anakan. Macam this is my reality kehidupan. Memang saya suka saya meriak. Awak macam mana? Pening kepala. Ya ke? Yelah, nak handle seorang ahli Datuk Ali Syukri. Ya ke? Siapa yang sanggup? Sumpah, wallah. Sanggup? Yang ni mata orang lain lah. I okay je jaga dia, tak ada masalah. Just like you. Okay, bye. Hai, Ella TV channel YouTube Telajak Laris, penuh dengan kisah-kisah seperti family, kemewahan, lifestyle, masakan, tips kecantikan. Inilah kehidupan saya, TV Telajak Laris. Ida dah syarat tak payah Syukri kita je lah. Saya memang tak larat nak layan kerenah dia. Alamak ni, ini kan YouTube saya, TV Telajak Laris. Apabila ini soalan yang positif pada di mata Tira. Sebab apabila menerima kesamaan dan kritika tu bukan sesuatu yang senang. Sebab ini atas kapasiti seorang selebriti, seorang businessman, penyanyi, pelakon semua kan. So benda tu tak mudah tau untuk seorang menerima situasi kesamaan dan kritikan teruk warga net ni. Macam mana you handle sebenarnya? Okey, sebenarnya bila dalam keadaan macam ni, dia ada dua side tau. Kalau saya sebagai seorang selebriti saja ataupun penyanyi saja atau pelakon, saya tak apa. Tapi diri saya adalah branding produk saya. Kadang-kadang yang menjaga saya bukan seorang dua, tapi banyak pihak yang menjaga saya. Daripada segi konsultan image saya, konsultan company saya, company profile saya dan sebagainya. Jadi banyak benda yang perlu saya ikut role. Dan sekarang ni secara jujurnya saya lebih behave sikit untuk membuat satu tindakan supaya tidak menjatuhkan reputasi company saya. Dan kebelakangan ini ke masa kebelakangan ni lah. Sebelum ni agak orang kata luar kawalan lah ya. Kan? Tapi sekarang ni jadi kerana apa? Kerana apa yang menyebabkan Datuk bertindak, orang kata okey, bertenang sekejap gitu. Sebab dah tua dan saya rasa beranjak umur saya 33 tahun. 30 tahun dan anak saya pun dah besar dan tiba masanya kot saya rasa malu pada karakter lama untuk jadi lebih matang. Itu karakter tu orang karakter tu dibuat-buat ke sebenarnya itu kan you? Memang karakter saya. Sebenar-benarnya dan cuma kalau dekat hadapan kamera mungkin saya rekod kau tekan mengekspos kamera. Dah ada dah. Overall saya rasa dia malu diri saya sendirilah. Dan saya rasa dah 3 masa ni kot, takkanlah saya dah berbelas tahun dalam industri kosmetik, perniagaan, dan sertifikat kita masih sama lagi. Dan yelah, nak jadi matang ni bukan satu benda yang senang kan. Betul. Tapi dalam proses nak menjadikan matang tu, banyaklah benda yang kadang-kadang saya rasa give up untuk kehidupan saya. Jujurnya saya macam malu orang, saya rasa macam penat, kritikan dan begitu. Tapi alhamdulillah sampai ke hari ni saya bersyukur dengan perjalanan kehidupan saya. Tak pernah kemurungan ke macam tu dalam situasi menerima sesekali lah orang kata hentaman masyarakat tu. Pernah berasa dalam situasi kemurungan? Sebenarnya kan dalam satu stage dulu saya memang ingin dikenali. Okey. Dulu saya memang ketika awal-awal memang saya teringin orang nak bergambar dengan saya nak ada follower yang ramai, saya ingin dikenali. Tapi bila sampai satu tahap benda ni makan diri saya sendiri. Dan saya rasa glamour ni banyak buruk daripada baik. Maksud saya memang orang nampak daripada luaran, kalau jadi glamour senang jual barang apa saja. Tapi kadang-kadang dengan ada nama juga boleh makan diri sendiri. Dan sampai satu tahap sekarang ni apa yang saya rasa, saya nak tarik handbrake supaya saya tak nak terlalu lebih-lebih sangat. Sebab bila kita dikenali, segala gelak geri kita akan dilihat orang. Jadi kita perlu membuat perkara yang baik. Dan orang yang ingin tengok kita jatuh ni, satu salah sikit je, slide sikit je, orang akan terus kan terus. gitu. Dia macam ni, bila kita jadi muda, of course lah seronok,
orang kenal. Hanyut tu kan? Siapa kata kau hanyut Dia tak? bukanlah kata kita ni buat jahat, tapi end of the day, benda yang paling penting sekali adalah family kita, Betul. aset yang kita ada, perniagaan kita. Okey. Glamour hanya sekadar nama saja. Dekat Malaysia tak boleh, bukanlah kata tak boleh kekal lama. Orang dalam Malaysia ni beranggapan glamour is everything. Kita bukannya Hollywood, Amerika. Kita Malaysia. Malaysia ni kelompok ni terlalu kecil. End of the day, apa yang kita buat diperhatikan dalam banyak pihak. Bukan peminat je. Kita ada jabatan kerajaan, kita ada Rakan-rakan bisnes. rakan bisnes. So benda tu semua kita kena jaga. Dan saya sekarang ni lebih berfokus kepada bisnes. Menyanyi dan juga viral-viral tu dah habis dah zaman tu. Maksudnya dah penat merasa lah. Dah lah merasa. Akhirnya kalau orang kata macam mana menjadi selebriti kan, walaupun bukannya artis sebenar, tapi orang kenal lah saya. Macam anak saya dah umur 13 tahun, masuk 14 tahun. Yang sulung. Saya kahwin awal. So perasaan malu, kau terkedit-kedit, terkeji-kinja, Untuk anak tengok. Dulu dia tak faham. Dulu rasa macam dia takkan So okey lah, dia tukar lah karakter kita. Okey, tentang kehidupan. Tapi Dato', masyarakat masih merindui Ali Shukri yang dulu. Oh ya ke? Rindu ke? Yang mereka Kalau suka rindu, kau tu kejam bibir, karakter yang macam orang macam tak tentu arah. Itu yang netizen nak tengok sebenarnya. Apabila Dato' Ali Shukri menyenyak macam tu, ibaratnya dah tak ada orang kata buat. Dia orang tertanya pula bila dia senyap, dia tanya mana pergi? Bukan. Jawab. Okey, itu soalan yang bagus lah. Apa yang saya nak bagi tahu, orang nampak kita seronok dengan karakter macam tu, tapi saya punya zahir saya happy, tapi batin saya terseksa. Sebenarnya saya rasa macam aku kosong ni. Aku ingin mencari populariti, orang memuja aku untuk menjadi orang menceritakan hal aku, tapi hidup aku tak tenang. Saya faham pun. Awak faham maksud saya? Jadi of course happy bila you cerita every week trending cerita saya kat YouTube. Betul? You pernah berada di situ? Ya. So saya bukan artis, saya bukan penyanyi yang penyanyi yang betul-betul pun. Penyanyi pun saya suka. Tapi bila saya memang saya rasa benda ni happy untuk saya. Tapi saya punya batin saya terseksa sampai bila macam ni dah saya fikir kalau saya mati esok, what happen for my next generation, what happen my name, hanya sekadar untuk sekadar nak viral. Viral bagi saya takkan ada kesudahan. So saya nak buktikan kepada saya punya family saya, kepada isteri saya, kepada anak-anak saya, kepada staff saya, I will be someone serious and matured untuk lawan syarikat saya juga, dan boleh berikan contoh yang terbaik kepada masyarakat. Masyarakat Malaysia ni pun tak bodoh. Dia tahu publicity murahan, publicity yang kelas. So dah kadang-kadang kita kena menjadi kelas sikit macam ni. Itu situasi. Ya. Kepala saya tak cerita dengan mana-mana media. Tak terbuka lagi. So this is first I living about my life. Isteri saya ni bukan sahaja sebagai seorang teman hidup saya, tapi seorang rakan baik saya. Dan saya tak ada kawan. Kawan saya yang betul-betul rapat adalah isteri saya. Dan saya ikhlas isteri saya akan jaga saya yang terbaik. Bagi saya dia adalah superhero saya, heroin saya, yang menjadikan saya seorang yang hebat. Sebab bila menjadi orang yang hebat ni, kita akan ada bermacam masalah. Dari family problem, staff problem, government, netizen. So benda ni bukan semua orang boleh kontrol. So dia adalah tulang belakang saya. Kenapa saya sampai ke hari ini? Jadi kita katakan dia tu memain peranan yang sangat kuat sebenarnya. Ya, bagi saya wanita yang hebat akan ada suami yang hebat. Suami yang hebat akan ada isteri yang hebat. Macam mana apa yang terjadi pun, saya memang menghargai jasa dia. Selama dia bersama dengan saya, terima kasih banyak. Okay, apa yang ada pada Datin yang menyebabkan you begitu kagum dengan kekuatan dia mungkin kesabarannya mungkin juga, sebab kalau orang lain tak akan mungkin sesabar dia. Saya rasa lah. Kalau awak macam mana? Pening kepala. Ya ke? Yelah, nak handle seorang ahli Dato' Ali Shukri. Ya ke? Siapa yang sanggup? Siapa yang sanggup? Sumpah wallah. Kau sanggup? Yang ni mata orang lain lah. I okey je jaga dia, tak ada masalah. You sebab you okay bye. Sebenarnya orang nampak kagum dia, tapi orang tak nampak kagum saya. Dia macam ni lah, give and take. Okay. And then bagi saya dia seorang yang wanita yang hebat. Yang saya boleh puji dia sebab dia berada dengan saya ketika dia susah. Mencari seorang wanita yang ketika kita senang adalah mudah. Tetapi untuk beliau berada ketika kita
susah, agak susah untuk dicari. Which is tak ada tolak ganti je lah. Dan kalau ibu kata dia tak ada pun, kemungkinan besar saya akan single lah. Saya rasa dia seorang yang baik. Baik buruk pasangan ni, yang tahu baik buruknya adalah isteri kita sendiri, suami kita sendiri. Which is isteri saya ni nampak lembut tapi seorang tegas. Nampak lembut tapi dia lah yang kontrol saya. Tetapi bagi saya tak salah kalau kita kita punya queen control. Kalau queen control itu baik, Yang memberi kebaikan. yang bagi saya tak ada masalah dan tak ada istilah malu, tak ada istilah, tak ada. Bagi saya happy dengan ada isteri yang boleh mengontrol saya ke arah kebaikan. Kita sebenarnya dalam perkahwinan ni kita jangan cari yang sempurna, tapi kita yang cuba menyempurnakan keadaan suami isteri. Sebab untuk kita mencari yang sempurna, kita bukan berada di syurga, kita berada di dunia. Dan dunia ni akan ada manis, pahit, cabaran. Dan untuk menikmati kebahagiaan, kita kena nikmati kepahitan dahulu. Dan saya percaya sebenarnya perkahwinan yang mempunyai dugaan yang banyak ini, dan jikalau kita mampu untuk mengharuminya, kita akan mempunyai satu ikatan yang begitu kuat. Saya selalu mengingatkan kepada diri saya, dalam perkahwinan ini tiada istilah cerai, tak ada istilah berpisah. Sekali kita memilih calon suami atau isteri, apa pun yang terjadi, apa pun rupa yang di kemudian hari, they will forever untuk kita. Dan percayalah cakap saya, rezeki yang ada bila kita berkahwin itu adalah is of sharing. So jangan kita kedekut dengan pasangan kita, especially kalau dia nak bantu family dia ataupun kita nak bantu family kita. Dan bagi saya, bila kita berkahwin, kita kena lepaskan keegoan kita, dan kita kena justify juga untuk apa yang dia nak. Dan saya tak pernah kontrol isteri saya untuk nak berikan hadiah untuk family dia, untuk dia berkeluar dengan keluarga dia ataupun berkumpul dengan kawan-kawan dia. Sebab bagi saya, bila kita kontrol orang tu lagi ingin bebas. So saya lepaskan. Tetapi saya ada batasan lah. bagi saya, kita tahu respect each other lah. Dan secara diri saya takut dengan dunia yang sudah mencabar. Betul, teknologi pula sekarang. Dan menjadi seorang ayah yang moden dan ayah yang busy, saya mengharapkan anak saya menjadi seorang anak orang senang yang bermula dari bawah. Sebab untuk jadi anak orang kaya, yang berjaya is mudah. Sebab parents mana kaya. Tapi dia untuk mewarisinya. Tapi untuk menambah lagi hasil usaha saya yang bermula dari bawah, itu perkara yang jadi you train anak-anak untuk bersifat lebih humble, lebih humble one bersifat, side. Tapi sekarang ni sudah mula tanamkan diri untuk menjadi seorang businessman, seorang peniaga online, untuk editing video, untuk bekerja. So bagi saya, untuk jadi seorang usahawan, tak ada satu universiti yang akan ajar kita 100% betul. Dia akan mengajar you course of business. Tetapi yang akan menjadikan you berjaya is experience of life. Dan universiti saya adalah pengalaman hidup saya. Dan saya nak anak saya pun bermula daripada bawah. Bila kita borak ni rasa macam bukan borak dengan Datuk Ali Shukri yang orang tengok dia dalam kamera tau. Biasa orang tengok huha-huha kan. Saya rasa macam betul lah, you ada sisi matang tu yang cakap. Enggak, ataupun sebenarnya you masuk orang yang deep. Sebenarnya saya tak tunjuk. Saya seorang yang penceria, tetapi saya mempunyai satu yayasan wawasan yang nak berjaya. Sebab kenapa kita perlu menjadi seorang budak yang nerd ataupun doktor yang nerd, kalau kita sebenarnya berjiwa kegirangan, berjiwa keanak-anakan. Macam this is my reality kehidupan. Memang saya suka, saya meriak. Saya bukan nak meriak, tapi saya suka impress apa yang saya ada hasil daripada isi saya. Tapi orang menyalah tafsir saya meriak. Dan inspirasi gitu. Saya macam alhamdulillah dulu aku pakai apa nama kasut patah. Ini PNC yang kita. Sekarang aku boleh pakai kasut LV. Ini juga hasil aku. Dulu aku beli pakai malam. Sekarang aku boleh beli original. Kita nak share kepada masyarakat. Tapi banyak orang yang kena getih. Orang kata saya meriak. Betul. Ada yang berpandangan begitu. Ada pandangan. Dan bagi saya, kita tak boleh nak menghalang orang untuk apa yang orang fikir. Sebab bagi saya, untuk kita berjaya satu benda, kita tak perlu bagi tahu apa yang kita ingin kecapi. Tetapi buktikan dengan ketika anda sedang berjaya atau mungkin. Kalau kita nak dengar apa yang orang cakap, takkan habis. So you just start dengan your opinion on the way lah. Dan sebenarnya yang menjayakan diri kita ni sebenarnya
adalah diri kita sendiri. Siapa pun parents you, apa pun education you, kalau kita tak ada semangat, tak boleh ke mana juga. That's why saya selalu berpesan kepada diri saya. Bila saya jumpa mak saya, arwah abah saya selalu meminta doa kepada dia. Doakanlah yang terbaik, untuk saya mula kelakar. Dan niat saya selalu cakap, bila saya senang, orang yang saya akan bantu adalah orang yang ketika saya susah dan membantu orang-orang yang kurang bernasib baik. So alhamdulillah, saya dalam masa saya berniaga 3 bulan, duit cash saya ada 10 juta. Dan niat saya nak hantar orang yang saya kenali ke umrah. Lepas saya dah berniat pada datang senang apakah wakafat untuk orang kafir dan sebagainya. Saya deliver benda tu. Dan pada satu nikmat, bila you menjadi seorang usahawan dan you ada duit, you mampu bayar tax apa puluhan juta, you mampu ada bangunan sendiri, dan you tak ada education. Satu benda yang compete very tight sekarang ni, especially banyak orang-orang yang bijak pandai. So kita tak ada education ni, you kena lalui macam mana custom, immigration, LSTN, staff, menipu, merompak, fitnah, Banyak cabang ni. so bila dah lepas stage tu, wah hebat juga aku sebab Tak sangka boleh lepas. boleh lepas sebab saya ada penyakit. Saya ada penyakit dyslexia. Saya tak tahu kiri dan kanan, saya tengok nombor, which memang susah. So, benda tu macam all in one maksudnya kan? All in one. Dan parents saya pun, mak saya memang tak involve langsung pada bisnes saya. Then after 3 years, baru saya tahu bisnes ni bukan pasal duit saja, bukan pasal jual beli barang. Okay. Bisnes ni terlalu banyak. It's about PR, it's about connection, it's about kelulusan, it's about apa namanya, macam-macam benda yang kita belajar. Dan jujurnya, kalau kita tak cukup kuat, mungkin kita akan rebah di medan perang. Especially dalam perniagaan, terlalu banyak musuh dalam hidup. Risiko pun dia, musuh risiko pun dia maksudnya kan? Banyak orang berniaga, itu berniaga sederhana. Maksudnya berniaga yang tak ada Hati-hati. risiko. Kalau buat kedai, cawangan. Kalau berniaga, nak berniaga biasa je. Dan bila kita dalam tahap ada branch from Malaysia, kita dikenali, lepas tu kita ni di-aim dari berbagai pihak. So hari-hari dapat surat, hari-hari surat yang panas-panas. Anak special is dalam 5 years, level 5 years later ni, you melihat diri you akan berada di mana? Okey, 5 tahun yang akan datang, saya nak menjadi seorang abah yang terbaik untuk anak saya menjadi suami yang baik, seorang Muslim yang terbaik, yang boleh dicontohi oleh masyarakat, ingin menjadi seorang social media yang memberi inspirasi tentang kehidupan, ingin menjadi seorang ahli fikir yang lebih matang, mempunyai lebih banyak result. Lagi 5 tahun saya mengharapkan anak saya akan memberikan delegasi perniagaan saya, dan saya ingin menjadi seorang anak yang disayang oleh mak saya sebab saya tak ada mak, ayah saya tak ada dah, atuk saya pun tak ada dah. Dia ada mak. Ada mak saya, dan saya nak bersama dengan keluarga saya sebab bila kita dah ada duit, perniagaan hanya untuk bayar gaji orang, bayar property, tapi sebenarnya kita nak bahagia. Sebab kebahagiaan ni benda yang paling mahal. Kalau orang tu dah tak ada, dia takkan boleh bayar walaupun itu bil. So selagi parents you ada, isteri you ada, anak-anak you ada, make it good memory untuk mereka menghargai. Sebab bagi saya, bila orang tu tak ada, yang akan meninggal adalah kenangan. So saya selalu keep remind saya punya diri, jadilah yang terbaik walaupun 1 second kepada orang yang kita jumpa. Jadi lalu jadi baik. Jadi bos yang baik. Jadi suami yang terbaik. Jadi bila kita jadi orang yang terbaik, bila kita tiada, itu akan jadi kenangan yang terindah. Kenangan pada mereka kan? Betul lah. Best lah borak. Tu dia. Memang. Tak. Macam saya cakap tadi lah. Tadi tak nampak karakter yang sebelum ni kita pernah tengok. Tak tengok kan. Hidup tu ada perkara-perkara yang sangat hibah. Dia macam ni. Orang tak tahu. Orang dia kata lenyap, tak teronok. Itu saya. Tapi pelik, dia kaya. Orang Malaysia ni pelik. Aku punya dia kaya. Dia orang nak tahu, nak tahu. Orang ingat parents yang bagi tu. Sebenarnya ramai antara orang tak tahu background ni. Dia akan cakap, oh ni sebab mewarisi kot daripada bonda kan. Sebab bonda memang awal lagi dia dapat business. Dia memang dekat sini lah. Tak ada di sini. Tak belajar dengan bonda ataupun sendiri belajar Saya sendiri. Orang sikit bisnes. Memang tak tahu. Terima kasih kawan-kawan kerana menonton channel TV Tanjak Laris. Makin lama makin ramai orang subscribe. Kenapa? Sebab seronok sangat channel ni.
Tapi saya merayu sangat kat korang. Tolong tekan button subscribe kat bawah ni. Sebab apa? Sebab dia percuma, tak kena bayar. Janji, sumpah tak kena bayar, percuma. Sebab satu button anda memberi semangat kepada saya untuk buat lagi banyak video. Jadi nak hargai korang. Kepada anda yang menonton dan juga subscribe ni, saya nak bagi hadiah berupa iPhone ataupun bag Gucci. Saya punya bag yang saya pakai nak bagi secara percuma. Saya akan bagi sebulan 1 kali. Tapi dengan cara kena tekan button subscribe dan komen setiap video saya. Abang Telajak Laris Power. Video Abang Telajak Laris Best. So, salah seorang pemenang saya akan umumkan pada setiap bulan. Terima kasih kepada kawan-kawan kerana support TV Telajak Laris. Saya sayang korang. I love you. Bye-bye.